Là cây bằng á. Facebook. Bisa yuk. Bale, apa bale? Pasal lambak rengen. Ada apa ni? Ada avocado coklat ada. Dan kering. Buah-buahan. Apple. Oh, sayur-sayur. Mi. Oh. Lagi nak mak? Kayu banyak ni. Stokin macam-macam stokin tadi. Kuih bambu. Kuih bambu. Pokok. Nanti ya, 30 eh. Aku lupa, dah habis dulu. Masih tiup bang. Perlunya. Buat jamu. Tepung, bawang kentang. Bag macam-macam bag ada. Silang pun ada. Okay.
Kasut, kasut. Macam-macam kasut ni. Kasut ada. Pasal lambak renget. Pasal lambak renget. Pasal lambak renget. Wah, main budak-budak ni. Mainan budak-budak. Boleh kan? Boleh. Batu, batu apa? Macam-macam batu ni. Singgan ni. Kau boleh singgan budak. Macam ni apa? Ha. Kacang, kacang tanah. Jagung rebus. Jagung rebus. Nak ikut tak, geng? Eh, nak apa bang? Ini ni, toke jagung, toke jagung. Ah, toke jagung eh? Jagung panjang. Apa bang? Jagung panjang bahasa orang putih? Kon, panjang? Macam-macam beg ni, ha. Baju budak-budak. Tak beri lah. YouTube. Oh. Jangan lupa sak. Nasi ada, mi ada. Oh, dah lama menjaga bang? Lama juga. Pasar. Eh, pasar pula. Sayur hijau makan sedapnya. Sayur banyak sayur hijau makan sedap buat dalam. Bagi satu. Kalau ini dalam tiga lima. Dia spring Thailand. Ayam. Ayam burung ada semua. Buah salak. Ah. Kilo apa kak? Kilo 12. Oh, sekilo 12. Ah. Dia baru petik tu. Oh, buah salak eh. Ah, buah salak. Sedap tu eh. Ah, sedap. Sedap. Hai, sini, please. Pasal lambak renget. Pasal lambak renget. Pasal lambak renget. Pasal lambak renget. Jagung bungkus. Boleh.
Jagung bungkus. Ah, ini popcorn. Popcorn ringgit punya. Ha. 3 ringgit je. Popcorn. Nak, dah berapa? Bungkuk Al-Quran. Ha. Oh, ikan. Orang. Jangan. Mugi, mugi. Indah memang indah, cantik. Tapi kita rugi. Upah dia mahal sangat. Ha. Satu lubang dah RM8. Satu lubang RM8, fikir je lah. Kalau 20 lubang dah RM160. 110 racun tikus. Dia mati. Bih, lu boleh buat ini ya? Boleh. Oh, mula-mula sih. Asal lambak, rengek. Asal lambak rengit. Saya bagi ni apa? Ni kita buat apa? Digital ni boleh. Ah, satu. Ha? RM1 bang? RM3. Dah lama tak beli ya.